아니, 지인이 만나요. 핸섬 만나요. 핸섬 만지. 나와, 나와. 핸섬. 안 내려. For those having pickles and things like that, salt water is good. Semangat, mandi. Mandi tak boleh. Tak boleh mandi? Kena swim? Yes. Bakri. Jangan ya. Careful. Okay, look at this. Dia punya warna clay tu, dia heterogeneous tau. Dia bukan homogeneous. Dia tengok. Nampak dia punya layer. Heterogeneous. Okay, let's see. Tahu. Okay. Tahu. Thank you.
Cold. Oh, really? Okay, I come to wash you. I don't want with that water. I want to with ordinary water. Jangan lebih dari kurang air garam. Sakitnya aku. Bayangkan si Mr. Telur ni bila kan. Tengah sama. Okay, now we are in Laut Mati, the Dead Sea. We had a beautiful time here. Come, off we go to the apa ni? Border. Hello. We are on the way to Amman. Hello. Stop by at DC. Tengah makan ice cream. Ice cream dia sedap gila. Ice cream Baduin. Ustaz dia berenam, dia kata, kurih aku, kurih aku. Habis, datang Cik Su nak naik. Tangan dah kurih macam ni. Boleh buat baju ke dia ni? Baju. Ada garam, eh?
Akilah macam poyo gila. Sesuai diri takut kita. Akilah dia, akilah dia. Ninja. Kita nak tak kampak tangga kamu awak ke? Aja. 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 Diri je tengok Fakri, dia nak membazir film Medi. Kali nak share kamu. Tengok tak, tengok tak.